antara yang terbesar. Oktoberfest nama asal dia, berasal program ni daripada Munich, Jerman. Puluhan tahun yang lepas. Dan dia berkembang menjadi satu pesta arak terbesar dunia di Munich. Seluruh dunia pi untuk rasa nu jenis-jenis arak yang baru yang dikeluarkan. Ratusan jenis arak minum, boleh rasa. Pengusaha-pengusaha arak seluruh dunia pi berhimpun tunjuk produk-produk mereka di Munich, Jerman. Lani ada usaha pihak-pihak tertentu cuba nak bawa ni mai ke Asia. Dan depa lihat potensi yang sangat besar di negara kita nama Malaysia. Diam tak diam, program ni dah masuk tahun ketiga. Tuan-tuan, pesta arak ni dah masuk tahun ketiga di Malaysia ni. Tahun pertama depa buat kecil, jumlah yang mai dalam 200 orang lebih. Ni statement yang depa buat keluar sendiri. Tahun kedua, tahun lepas, depa buat jumlah kehadiran mencecah 3,500 orang. Dan tahun ni depa determine nak buat skala yang lebih besar, medium yang lebih besar, guna media-media hebah secara terbuka ajak orang untuk pergi ke festival ni. Tuan-tuan, orang Islam tak berasa apa kah? Tak berasa apa kah? Kalau tak berasa apa, hangpa cek iman dalam dada tu lagu mana? Sedih kita, orang Islam bertahan. Hari ni saya tengok forum empat orang Islam bertahan program tu. Forum empat tu orang Islam. Saya melihat tak ada masalah untuk buat. Apa masalah dia? Ini hak dia pun untuk minum. Kita kan negara demokrasi. Kita ada meraihkan orang bukan Islam untuk minum arak. Apa nak minum arak? Apa minumlah tuan-tuan. Minumlah di rumah. Apa nak pecah perut dengan minum? Minumlah. Tapi jangan buat terbuka macam ni. Jangan invite orang. Jangan panggil mai. Hormatlah sensitiviti negara kita Islam. Agama rasmi kita agama Islam. Tuan-tuan, bila jadi yang ni, saya takut satu, saya takut bala. Kita dijanjikan bala atas 15 perkara. Tuan-tuan duduk mengaji lah. Salah satunya apa dia? Apa dia? Arak diminum secara buka. Betul tak? Kita duk undang bala. Tuan-tuan, ni berapa hari lepas saya pergi ke Al-Ustaz, saya ceramah, saya kuliah bulanan di masjid. Masjid Bukhari Al-Ustaz. Sampai tu malam dah. Esok tu pagi-pagi saya shoot Pijitra. Keluar-keluar tol sungai, keluar tol Al-Ustaz Utara. Saya tengok-tengok sepanjang highway tu, pokok-pokok yang besar-besar, pokok-pokok yang ditanam sama dengan mereka buat jalan highway. Berapa tahun dah highway tu? Saya nak ni. Pokok tu dah besar-besar sangat. Tuan-tuan, pokok-pokok tu tumbang. Banyak-banyak tumbang. Tu tapi tengoklah ni. Dia tak angkat lagi. Billboard-billboard habis tumbang. Main mana angin sampai lagu ni? Tak berasa apa kah? Malaysia tak pernah tengok puting beliung, tuan-tuan. Kita, negara kita tak sesuai untuk ada puting beliung. Puting beliung nak main yang kita duduk tengok dalam TV tu, yang langit sampai ke bumi tu. Yang berikok gitu tu. Mana ada, cuaca kita tak sesuai untuk ada yang macam tu. Tapi lah ni kita dah tengok dengan mata kepala sendiri. Ni tuan-tuan, benda tu jadi di negara kita ni. Masa apa? Ni banjir yang mai seluruh Malaysia. Tak pernah duk jadi lagu ni. Depa kata ayat pasang besar lah apa semua. Duk tahun-tahun lepas pun ada ayat terpasang besar tak sampai duit. Betul tak? Salahkan apa? Fenomena alam semula jadi. Tuan-tuan, tak perasankah Allah duk bagi signal dekat kita? Ni, hampa jangan lebih. Ni bagi sikit je ni. Sikit je. Jangan lebih. Lebih sekali, lebih daripada ni aku boleh bagi. Betul tak? Sebab tu kita takut.
Bila bala turun tuan-tuan, bukan depa yang minum arak saja, habis semua kita kena. Sangatlah saya Muhammad. Sebab tu kita ni tuan-tuan kena tunjuk bantah, kena tunjuk juga bantah setakat yang kita mampu. Jangan siapa pun yang duduk dalam masjid ni yang duduk diam daripada bersuara. Tuan-tuan ada Facebook tak? Ada tak? Guna Facebook, tunjuk walau hanya satu bantahan. Ada WhatsApp tak? Payah cakap dengan orang tak ada WhatsApp ni. Suruh kawan-kawan tolong buat poster, share dalam WhatsApp. Saya membantah sekeras-kerasnya pesta arak tu. Saya buat kempen dalam Facebook saya. Saya tulis, saya Haji Jafri bin Abu Bakar Mahmudi menentang sekeras-kerasnya festival arak apa semua tu. Saya suruh nyatakan bantahan anda, semua pekat-pekat, semua pekat buat tukar nama dia promo, share ramai-ramai. Celah-celah tu sedih tuan-tuan, ada orang Islam cari, saya cek nama orang Islam, Islam komen balik, hantam kita, awak duduk sibuk sangat, orang nak minum arak, baby kat depan lah. Awak lepas ni nak buat pula, buat demonstrasi pula, empat jangan makan babi. No, subhanallah. Kutlah nama apa, agama Buddha ke apa, tak, agama Islam. Tahan siapa saya pun. Tuan faham tak? Celah-celah tu ada pula seorang kata apa, yang kita duk post kat Facebook ni, siapa boleh dengar? Mereka boleh buat apa? Mereka tak pandang pun lah. Saya nak kata, macam burung, jadilah macam burung yang cuba nak pergi bakar Nabi Ibrahim tu. Burung yang nak pergi padam api yang bakar Nabi Ibrahim tu. Pergi celup paruh dia, bawa terbang, setitik ayat-ayat dapat. Nak pergi padam api yang himpun sampai sebulan punya kayu. Lah, pi mai. Ada makhluk mana kata dia, hang tu buat apa ni nak pergi padam api yang bakar Nabi Ibrahim. Boleh padam ke? Guna akal sikit pun tak logik. Dia kata apa? Padam tak padam tu bukan kerja aku, tu kerja Allah. Tapi kalau Allah tanya apa yang aku buat untuk selamatkan Nabi dia, selamatkan agama dia, aku ada jawapan dia. Yang hang tu buat apa? Faham tak ni? Depa terus ke, depa stop ke, Allah punya kerja. Tapi kalau Allah tanya saya apa saya buat, saya dah jawapannya. Saya dah buat setakat yang saya mampu, ya Allah. Betul kan? Tuan-tuan boleh bayang tak kalau kita semua diam, Allah nak buka Facebook, apa nak tengok, semua kita diam-diam, sudahlah. Sudah dapat tengok apa dia akan buat. Alhamdulillah, hasil daripada kita punya tunjuk protes ni tuan-tuan, di BKL, tak luluskan permohonan dia, Pak. Tapi tuan-tuan jangan rasa selesa. Kita kata alhamdulillah, bagus, alhamdulillah. Tapi jangan rasa selesa. Di BKL tu macam MPSP saja. Tak MPSP. Majlis Bandaraya untuk satu daerah tu. Untuk satu kawasan tu. Nu ada majlis daerah Selayang. Nu ada majlis daerah nu. Nu ada majlis daerah ni. Sini dekat belah Pulau Pinang ada MPPP. Sebelah seberang ada MPSP. Di sebelah sini. Sini? Ha? MP? KK? Majlis? Bandaran? Kulim? Betul? Ha? Kalau dia apply kat Kulim tak dapat, boleh try MPPP kok dapat. Tak dapat MPPP, boleh try MPSP. Tak dapat MPSP, boleh try Majlis Bandaraya Ipoh. Tak dapat Bandaraya Ipoh, boleh try dulu lagi. Dan mereka berjanji, kami akan buat juga, kami akan usaha juga supaya dia jadi. Bila mereka usaha nak bagi jadi, kita nak kena usaha bagi dia tak jadi. Apa jangan duduk diam. Faham tak ni? Allah tanya ni tuan-tuan. Celah-celah kita duduk kalut-kalut tu keluar pula. Oh ya Allah, lagi melugai nak termuntah kita tengok ni. Tarian gay 30 hari bulan 9 ni di KL. Pesta tarian himpun GG menari. Betul gay. Allah, tengok poster pun nak termuntah. Dua lelaki badan aku duduk peluk pinggang. Ya Allah, melugai tuan-tuan, subhanallah. Tapi nak cerita, tuan-tuan, depa dah berani isytihar terbuka. Nampak pasal tak? Depa dah berani tunjuk dia secara terbuka. Kita
malu, takut. Astagfirullahalazim. Puasa hari tu lagi best. Bulan puasa hari tu depa buat iftar perdana. Tentu iftar. Kok puasa perdana? Baguslah iftar perdana, tapi iftar perdana G di KL. Nanti banyak tak? Kita ni macam tak boleh buat apa. Tak boleh kata apa. Yang sedih tu, duk pertahan ni orang Islam. Dia duk pertahan ni. Allah maksud mana? Saya nak cerita, tuan-tuan buatlah, tunjuklah yang tuan-tuan tak setuju. Tunjuk tuan-tuan tak setuju. Saya takut bala. Saya takut bala yang tu je. Takut bala. Ini tuan-tuan, salih semak. Jadi macam para sahabat. Sallallahu alaihi wasallam. Kita buat kerja kita. Nak jadi, tak jadi, kerja Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, Usaid bin Khudair akhirnya masuk Islam. Bila dia masuk Islam, Sallallahu alaihi wasallam.